Welcome back to Radio Ultraman Channel. Selamat datang kembali di channel Raja Ultraman. Guess the Skibidi Toilet. Tebak Skibidi Toilet. Yellow. Kuning. Titan Drillman. Green, hijau. Ultraman Zero. Ungu. Siren head. Red, merah. Skibidi Toilet.
Taiga. Titan TV Man. Ultraman Ginga. Ultraman Zero. Siren Head. Ultraman Ginga. Titan TV Man. Titan Drill Man. Skibidi toilet.